Macam mana untuk Allah bagi pelindungan kepada kita ketika berlakunya situasi gelap atau pemalam ini? Iaitu bacalah dua ayat yang akhir daripada surah Al-Baqarah. Okay? Saya yakin kita semua dah hafal. Dia ada dalam tahlil tu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang 238. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: لا تجعلوا بيوتكم مقابر إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, janganlah kalian jadikan rumah-rumah kalian seperti kuburan. Syaitan akan lari meninggalkan rumah yang di dalamnya dibacakan surah Al-Baqarah. Okay? Jadi dalam ayat ini Nabi pertama ceritakan kepada kita, rumah tangga kita ni jangan jadi macam kubur. Okay? Sunyi daripada sudut zahir, sunyi daripada sudut dia punya yang secara rohani. Sunyi daripada sudut zahir tu maknanya tidak dibacakan atau tidak dibacakan dengan ibadah-ibadah ayat-ayat Quran. Rohani dia maknanya daripada sudut keberkatan-keberkatannya. Jadi antara keberkatan rumah ni kita bacakan Al-Quran. Dan ini salah satu cara yang bagus kalau kita pindah rumah baru ataupun satu tempat yang baru, bacakan sekali itu surah Al-Baqarah. Jadi maknanya sebagai kita panggil kalaulah ada jin ni wujud tak kira lah orang-orang moden ni tak percaya dan sebagainya kan. Sebab manusia ni, mata ni ataupun telinga ni, hijab kita tak sama. Ada orang hijab dia nipis, dia inborn, lahir-lahir hijab dia nipis, dia boleh nampak-nampak. Ada orang telinga dia nipis hijab dia, maknanya dia boleh mendengar. Okay? Maknanya inborn, lahir-lahir ada. Ada orang memang tebal. Kalau ibu-ibu, kakak, ayah-ayah sekalian, daripada balir, kecil-kecil balik, kita tak pernah nampak, tak pernah dengar, jangan takut. Mana memang takkan nampak. Mana hijab kita ni memang ni tebal cerita dia. Jangan takutlah orang cerita ke apa, jangan takut. Okay? Tapi kalau waktu sebelum balik memang ada pernah dengar ke, pernah nampak ke, maknanya hijab kita nipis. Jadi maknanya sama ada kita belajar untuk berurusan dengan tu ataupun bolehlah minta Ustaz perubatan Islam tu agak tutup sikit lah cerita dia. Kalau budak-budak tu dia takut. Baru ni saya ada satu orang, anak dia nampak, jadi takut. Nak ke sekolah takut, nak pergi takut. Jadi kita bacakanlah supaya tutup sikit. Istilah bahasa mudah nak faham lah. Tutup sikit, baru lebih tenang lagi. Sebab dia nampak benda kita tak nampak. Mak dia hijab tebal, bapak dia hijab tebal. Kena pula logik, memang tak percaya lah cerita dia. Budak kecil tak pandai berbohong kan, dia reka cerita. Jadi maknanya memang susah nak percaya. Tapi itulah jenis orang. Jadi secara rohani dia, kita bacakan surah Al-Baqarah ke mana-mana. Tuan-tuan sekalian, saya nak tanya satu soalan. Siapa di antara kita kalau pergi ke mana-mana, duduk kat hotel ke apa, dia dengar bunyi macam guli ataupun orang tarik dari kursi ni pukul 2 pagi. Pernah dengar tak? Siapa yang tak pernah dengar? Cuba tangan. Yang tak pernah. Tak pernah dengar. Okay. Siapa yang pernah dengar kan? Maknanya yang tak angkat tangan ni dengar aku tak dengar. Okey. Okey. Telinga kita ni dari frekuensi dia. Ada benda-benda frekuensi kita tak boleh dengar. Okay? Contoh macam maksudnya ada frekuensi-frekuensi tu kita tak boleh dengar. Dia kena pakai alat baru boleh dengar. Okay? Jadi kadang-kadang bila kita mendengar satu benda yang pelik ni, kita dapat capture frekuensi manusia kita lah. Dia tu sedang berbual dengan cara dia, tapi kita dengar bunyi guli atau kita dengar bunyi bunyi tarik-tarik itu. Sebab itu frekuensi yang kita boleh capture. Tapi sebenarnya itu benda lain. Tapi itu frekuensi kita boleh capture. Maksudnya, mungkin kalau orang yang hijab dia lebih nipis, dia boleh dengar lah berbual ke apa ke, ada orang dengan mengilai ke apa kan. kan? Tapi satu benda saya nak ubah satu perspektif kita kan. Kadang-kadang kita masuk tempat yang bilik kosong ke ni kan, kita kata takutlah ada hantu kan. Kenapa kita tak tukar perkataan tu ada Allah lah. Sedangkan Allah tu lagilah berada di mana-mana. Kan? Kita pergi di tempat kan. Ada hantu lah. Takutlah ada hantu kan. Kenapa tak ada Allah lah. Allah tu berada di mana-mana kan. Allah tu maha berkuasa. Cuma kita ubah cara kita bercakap tu. Kan? Takutlah kan? Sebab benda-benda macam ni sebenarnya dia memang wujud. Ada orang yang terlalu moden dan kebetulan hijab dia tebal, dia memang tak percaya. Okay? Saya ada satu orang kawan, doktor bahagian fizik, memang very present punya orang. Semua apa-apa lab. Maknanya apa-apa check lab. Maknanya memang very present. Tapi saya pelik kan? Kenapa dia percaya pada jin lah apalah kan? Sebab rupanya kebetulan walaupun dia orang moden, orang sains, hijab dia kebetulan nipis kan? Sebab tu dia, kita cuba dia boleh percaya benda-benda yang macam tu kan? So jadi balik pada surah Al-Baqarah tu, so kita maknanya bacalah. Okay, maksudnya untuk rumah tu saya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala mengajar diary kan. Diving ni saya iklan sikit. Diving ni dia ada lima bidang dia. Dia ada recreational. Jadi kalau sebut diving kat Malaysia, orang akan ingat recreational lah. Tengok ikan, tengok batu karang, koral kan. Itu hobi bazir duit kan. Tapi ada disiplin yang lain. Okay, contoh dia ada commercial diving. Commercial diving tu yang welding dalam air, buat inspection kan. Dia ada mission dive. Mission dive ni cari mayat, kan? Cari barang hilang dan sebagainya. Itu mission dive. Saya dalam dunia diving ni, antara bidang saya adalah mission dive. Saya kan ngajar bomba, ngajar polis kan. Ini pun semalam meeting dengan UPM untuk kita ada forensik polis kan, dalam beberapa specialty lah. Bukan baru nak belajar yang awal, yang baru nak guna alat itu instructor recreational boleh ngajar. Ni yang ada beberapa specialty. Pengalaman saya dan anak-anak murid saya dalam bomba, tak mustahil lah. Saya pernah dengar mengilai dalam air, saya pernah dengar kan? Saya boleh tunjuk tuan-tuan sekalian satu operation saya terlibat dengan bomba mencari mayat. Kalau mayat tu hilang 2 hari, biasanya kita pencarian tu, kerana kalau dah sampai 3 hari, dia akan pakai anjing K9. Anjing K9 ni anjing dia macam-macam jenis anjing tau. Anjing tu harga beratus ribu tau. Saya tengok rupa anjing, saya kata kau ni macam anjing kurap tapi jalan je aku tengok kan. Apa kemahal sangat kau ni, beratus ribu harga tu. Kalau dia dah pencen, dia kena di, maknanya ditidurkan lah ya. Tak boleh, sebab takut terlepas ke tangan penyelayar, boleh dimanipulate benda tu kan? Buat ribuan ni. Jadi anjing K9 ni dia ada bahagian dadah, dia ada bahagian petrol, dia ada bahagian mayat. So kalau bahagian mayat tu, dia akan naik bot yang rendah, dia akan masukkan hidung dia tu dekat dalam air. Kalau ada mayat bawah, dia akan bunyi. Satu anjing, dia akan bawa 2 anjing biasa. Dia akan bawa anjing tu naik atas, turun balik, anjing seko lagi, cross check. Kalau tahu yang tadi tu bangun tidur pening-pening kan, cross check, double check kan. Jadi maknanya yang kedua gonggong tempat yang sama, okey, confirm ada mayat. Kemudian kita pun ada setengah-setengah operation tu, kita pakai side scan sonar. Side scan sonar ni, sonar dalam air, dia boleh tengok mayat kat bawah. Kejap lagi kalau tuan-tuan Google side scan sonar dead body, maknanya untuk mencari mayat tu, dia boleh imagekan mayat. Kita pakai side scan, confirm mayat ada kat bawah. Anjing K9 dua-dua confirm naik kat bawah. Cari tak jumpa, cari tak jumpa. Itu satu operation saya, bomba APM. 5 hari cari mayat, confirm bawah, cari tak jumpa kan. Hari ke-5 kita kata gini, kita baca doa, solat hajat, baca Yasin. Pagi tu baca, petang jumpa. Allah, kenapa tak baca daripada awal? Tak juga kan? Sebab semua mencari kan? Cari tak. Jadi maknanya benda tu wujud. So, saya nak cerita ni bukan untuk kita takut. Sebab kita ada Allah. Untuk kita faham makhluk tu wujud. Macam wujud ni kucing. Macam wujud ni semut. Kita tengah belajar, tiba-tiba, apa gantan semut banyak. So, dia wujud semua juga. Dan dia dengan dia punya level akal lah. Macam semut kan. Maknanya dia tahu kita tengah belajar, dia gigit kita tu. Level pemikiran dia. Sama juga yang jin ke apa. Dia ada level pemikiran dia. Dia bukan pandai pun. Manusia paling pandai. Sebab Allah sebut, manusia paling pandai. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Saya belajar naik kuda. Dan terlibat dengan kuda ni, saya faham, memahami jin. Faham pula kuda dengan jin apa kaitan. Dan saya memahami satu benda tau. Kuda ni, kuda kalau endurance, hujung bulan ni ada endurance, naik 100 km. Hujung bulan ni saya ada pertandingan 100 km tau. 100 km naik kuda Naik motor pun kebas buntut naik kuda. Okey. Kalau kita biasa train kuda, katakan saya biasa buat dekat Terengganu tu, track dia memang bagus, performance bagus. Saya bawa dekat Putrajaya, dia tengok tong. Dia tak pernah jumpa tong. Dia terkejut. Lagi dia takut. Level otak kita. Dia tak boleh macam manusia. Kita ni boleh fikir, boleh banding. Benda tak ada tapi kita boleh fikir tau. Level pemikiran dia tak boleh. Dia tak ketu je. Jin sama juga. Dia level pemikiran yang kalau boleh buat itu, buat itu je. Kalau dia boleh buat sihir, dia boleh buat itu je. Dia tak boleh fikir buruk ke baik ke, buat sihir. Kalau dia boleh katakan mengubat, boleh buat itu je. Saya pernah jumpa satu orang. Jin dia, kepakaran dia adalah batu karang. Dia punya specialty dia. Tapi dia ngaku ke saya, Ustaz, saya memang pakai jin kat. Jangan tanya saya kat mana tak tahu dia meninggal ke belum kan. Saya pernah tengok, saya pernah datang, saya pernah tengok. Dia pakai telur, telur keluar. Pecahkan batu karang. Dan saya buat pergi untuk double check, cross check. Saya buat pergi physician, doktor. Ini batu karang, Ustaz. Betul batu karang sungguh. Tapi specialty dia memang batu karang je. Dia tak boleh lebih betul. Dia ada level pemikiran dia. Yang paling tinggi mental kita adalah manusia. Sebab tu masuk ke tempat, ada benda menakutkan, kita kena tukar pemikiran kita. Bukan, ada hantu lah, takut lah. Ada Allah. Allah Maha Berkuasa. Satu baru ni ada satu orang ahli sihir lah. Pengamat sihir. Buat pengakuan dekat media sosial dia. Dia kata yang paling susah dia nak sihir adalah orang Islam. Kita bukan bias sebab kita orang Islam. Sebab orang Islam ada sembahyang, ada baca Quran. Benda tu susah kena pada kita. Jadi maknanya sama juga surah Al-Baqarah. Jadi ada ayat-ayat ni, dia menggerunkan benda-benda gaib. Benda gaib ni dia gerun dengan benda tu. Kalau kita baca kejap lagi surah Jin. Surah Jin Jin-jin zaman Nabi Sulaiman, ketika Nabi dapat wahyu, dia rasa nak senang faham bahasa dia macam meremang. Surah Jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jin. Faqalu inna sami'na Qur'anan ma'ajaba. Maknanya ketika Nabi dapat wahyu, jin-jin kata, apa ni? Sama. Dia punya feel tu macam kita punya tuan Sulaiman dulu. Nabi Sulaiman 950 tahun sebelum Masihi. Nabi Sulaiman. Nabi kita dapat wahyu 610 Masihi. Berapa tahun beza? Cikgu matematik tolong tolakkan. Lebih kurang 1500 tahun kan. 1500 tahun Nabi Sulaiman wafat. Ada siapa boleh kontrol jin? Nabi kita lahir, Nabi diajar dalam Quran, kita diajar ada cara kontrol jin, ada cara dia. Dengan contoh ayat Quran, contoh surah Al-Baqarah ni, kita tengah belajar ayat-ayat benda ni lah. Sebelum tu tak ada siapa boleh kontrol, tak tahu. Jadi jin pun kata, maknanya quluhiya ila annahu istama'a nafrun. Golongan jin ni istama'a, aku mendengar. Faqalu, mereka semua berkata, inna sami'na Qur'anan ajaba. Aku dengar Quran. Quran ni mana bacaan yang ajaib. Qur'anan ajaba. Apa ni? Dia pun cari. Jumpa Nabi SAW. Lepas tu benda-benda berkaitan jin ke apa, dia memang wujud. First place kita kena tahu, dia memang wujud. Orang moden nak kata wujud tu, ikut dia lah. Tapi mana dia wujud? Sebab Quran kata dia wujud, dia, benda tu memang ada. Yang keduanya, jangan takut dengan dia. Kena nak dealing dengan dia lah. Contohnya dengan ayat Quran. So kalau pindah rumah baru, caranya dengan baca surah Al-Baqarah. Taklah rumah baru kita pindah, lepas tu kokok lah ada benda-benda, kita pula takut, kita pula lari. Ini rumah kita, kenapa kita pula lari? Kan? Kita lah yang perlu bagi sign dekat dia. Ni rumah saya, awak duduk tempat lain. Keluarlah, so kita cari tempat lain. Okay? Okay. Hadis seterusnya, hadis 240. Wa'an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala bainama Jibril qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam sami'a naqidan min fawqihi farafa'a ra'sahu faqala hadha babun min as-sama' futiha al-yawm wa lam yuftah qat illa al-yawm fanazala minhu al-malak faqala hadha al-malak nazala ila al-ard. Hadis 239. Okay guys, maaf. Okay, saya saja je nak tengok kita mengantuk ke tak. Alhamdulillah tak mengantuk. Okey. 239. Wa an Abi Mas'ud Al-Badri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a bil ayat min akhir surah Al-Baqarah fi lailah kafatahu. Maksudnya barang siapa, Abu Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca dua ayat terakhir dari surah Al-Baqarah di malam hari, sesungguhnya keduanya sudah cukup untuk melindunginya daripada mara bahaya. Okey. Bahaya-bahaya ni, antara sign dia adalah ketika malam menjadi gelap. Ini Quran sebut kan? Bila malam menjadi gelap, contoh dalam surah Al-Falaq Allah sebut qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab. Apabila aku berlindung daripada Tuhan yang menciptakan alam, daripada kejahatan apa yang diciptakan, wa min syarri ghasikin idza waqab, dan daripada kejahatan ataupun bahayanya malam ketika dia mula gelap. Jadi malam ni gelap. Saya dah cerita belum kisah apa tu hari ke-8? Dah cerita kan? Oh, kat kelas lain Kalau kita dengar ulama ataupun ustaz-ustaz perubatan Islam, dia ada istilah hari ke-8. Istilah hari ke-8, hari ada 7 je. Apa hari ke-8 ni? Hari ke-8 ni merujuk kepada dua maksud. Satu, hari kiamat. Hari kiamat kan? Dia berlaku hari yang bukan hari biasa. Satu lagi, hari yang orang termasuk satu dimensi yang lain. Contoh, dan benda ni berlaku dalam 10 tahun ni pun ada beberapa pengalaman. Contohnya, ada anak orang asli yang lari daripada sekolah. Ingat tak? Orang cari tempat yang sama, tak jumpa. Orang cari tempat yang sama, tak jumpa. Dia tu ke mana tu? Kalau istilah ahli perubatan Islam, dia termasuk hari ke-8. Maknanya dimensi yang lain lah. Itu istilah aja. Ada orang cakap, sesat apa. Itu istilah aja. Contoh macam saya cari mayat dengan bomba, itu real case. Anjing K9 mengesahkan 2 ekor, ada mayat kat situ. Kita side scan, sonar side scan, confirm mayat ada kat situ. Nak tengok kejap lagi, saya boleh tengok ramai-ramai ni. Saya ada rakaman dia. Mayat nampak tu, confirm ada. Menyelam tak ada. Bukan seorang 2 anggota tau. Satu pasukan, menyelam tak ada. Tak jumpa. Mana termasuk satu dimensi hari lain. Okey. Jadi maknanya dalam malam ni, antara benda yang dia ada bahaya yang mungkin adalah apabila malam dia gelap. Jadi Nabi ajar kepada kita satu amalan. Macam mana untuk Allah bagi perlindungan kepada kita ketika berlakunya situasi gelap ataupun malam ini, iaitu bacalah 2 ayat yang akhir daripada surah Al-Baqarah. Okay? Saya yakin kita semua dah hafal. Dia ada dalam tahlil tu. Tahlil tu kan, dia bermula dengan amanah Rasul tu. Sampai ke akhirat. Jom kita tengok makna dia sikit lah ya. Kita bertadabur sikit. Maksudnya surah Al-Baqarah, ayat yang 2 ayat yang akhir. Okay. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Kan kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana in wa ilaikal masir. Okay. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhta'na. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Okay. Apabila disebut ayat-ayat yang hebat, dia adalah ayat-ayat tauhid. Ayat tauhid ini mana ayat-ayat yang mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jadi maknanya ayat-ayat tauhid. Ibu pun kat tuan-tuan sekalian dulu, saya nak cerita dulu, saya pergi ke Iraq kan? Saya pergi menziarahi, saya pergi melawat rumah ibadah orang Sumeria. Maknanya selepas banjir besar, selepas banjir besar Nabi Nuh AS, period itu namanya Ubaid period. Nanti tuan tiba-tiba kakak salin, nanti Google. Bukan belajar dengan Google, knowledge review. Nanti kita baca dulu kan, apa tu Ubaid period. Ubaid period ni adalah satu istilah manusia tak tahu sejarah dia. Selepas zaman Nabi Nuh AS banjir besar, manusia ni macam kena reset balik. Kita tak tahu kita mau sejarah. Kemudian yang timbul adalah selepas Ubaid period adalah kerajaan Mesopotamia. Mesopotamia tu di Iraq. Itu yang ada catatan. Kemudian yang kedua, lepas tu adalah timbul zaman, maknanya zaman Mesir, kerajaan Mesir. Jadi kerajaan Mesir dan kerajaan Mesopotamia ni lebih kuranglah, tanpa menafikan tempat-tempat yang lain. Ada juga kan? Tapi mungkin catatan tak banyak. Jadi saya pergi ke, dipanggil Ziggurat. Ziggurat ni rumah ibadah atau Zakurah. Ziggurat dekat Ur. Nanti ibu-ibu kakak boleh search Ziggurat, Zigurat, Ziggurat Ur. Ur tu nama tempat. Ur ni tempat Nabi Ibrahim di Mekah. Ur dia dekat bahagian selatan Baghdad, selatan Iraq sekarang, atau Mesopotamia lah, Lower Mesopotamia, Mesopotamia bawah. Okey. Dekat Ziggurat Ur tu, rumah ibadah dia tu, mereka ni menyeru Tuhan dengan nama-nama mereka. Jadi kalau ada nama Tuhan tu, nama kata dikenal satu Tuhan, Tuhan Jin lah, pada dia Tuhan. Nama dia Naina. Ni Tuhan orang nama. Maka dia akan ramai-ramai, dia akan suruh nama Naina. Contoh kan? Ni contoh tau, jangan dibuat kat rumah. Ni contoh. Kalau nama satu Tuhan, dia pun suruh buat banyak Hegel. Maka, okey. Jadi bagi pahaman orang dulu, kalau dia tahu satu nama Tuhan, kalau kita Jin lah, sebab Tuhan tu Allah kan, Jin ni, dia suruh Tuhan tu, dia rasa lemah dan dia terpaksa ikut apa yang kita cakap. Maknanya dia terikat dengan kita. Dia datang, kau nak apa? Maknanya three wishes. Maksudnya tu lah, mana kau dapat, apa kau nak? Sebab itu, dengan terpengaruh cara berfikir orang terdahulu, orang Yahudi, orang Kristian tak pernah tahu siapa nama Tuhan ni. Disembunyikan oleh ahli tokoh-tokoh ahli kitab. Orang Kristian tak tahu siapa nama Tuhan dia. What is your God name? Yes, the God. Yes, the God, of course. What the name of your God? Not the God. Dia tak ada nama Tuhan. Dia tak tahu, dia tak ada nama Tuhan. Orang Yahudi pun sama. Orang Yahudi ni walaupun dia kata nama Tuhan Yahweh. Yahweh tu adalah gelaran. Dia tak tahu siapa nama Tuhan dia. Sebab nama Tuhan tu disembunyikan. Maknanya tokoh-tokoh tinggi-tinggi saja. Tuan-tuan kalau tengok dokumentari mengenai Nabi Isa, dokumentari mengenai Nabi Musa, ada kat Netflix sekarang, pasal apa tajuk dia saya tak tahu lah. Jadi ketika Nabi Musa tu nak cerita siapa diri tu ada Nabi, ada satu tokoh ahli kitab perempuan, dia kata kalau kau tahu siapa nama Tuhan, maka Nabi Musa pun bisik kat dia, okey, oh betul, maknanya kau Nabi. Dokumentari tu based pada biblical punya maknanya knowledge review dia lah, maknanya Bible dia orang lah. Jadi dia orang memang tak pernah tahu siapa nama Tuhan. Sebab bagi mereka Kalau tahu siapa nama Tuhan, diseru Tuhan tak akan lemah pada dia, kan? Tapi teknik ni sebenarnya digunakan betul. Kita, kita jangan mudah-mudah bagi tahu nama mak kita. Orang boleh seru tau. Katakan nama kita siapa, orang pun seru, kan? Aminah, Aminah, Aminah. Contoh, minta maaf siapa nama Aminah, eh? Sebut nama mak, eh? Orang maknanya boleh lemah lah. Tapi cara dia bukan sekadar seru, dan cara dia, eh? Hantar zaman moden pun sekarang, jangan mudah-mudah bagi tahu nama mak. Sebab apa? Password bank guna nama mak, kan? Password bank kita kan guna nama mak, dia tak guna apa. And what is your mother name? Jadi sebenarnya begitu. Jadi ketika Nabi SAW dilantik jadi Rasul, Nabi cerita siapa nama Allah tu, siapa nama Tuhan tu. Nabi cerita Allah. Allah ni nama zat Allah Subhanahu Wa Taala. 99 tu sifat dia, tapi Allah tu nama zat dia, Allah, kan? Yang mana Nabi ajar pula kau seru Allah, Allah tu takkan lemah. Dia tak macam mana pengajaran orang-orang dulu, kalau seru nama Tuhan, Tuhan tu akan lemah dan Tuhan tu akan ikut apa cakap kau, tak, kan? Jadi maknanya sebut nama Allah, kan? Maknanya Allah yang perintahkan, sebut nama aku, kau ada kekuatan dan Allah tidak lemah. Sebab tu tuan-tuan silakan, satu kisah yang bagus untuk kita renung pada pagi ini. Ketika peristiwa hijrah Nabi SAW, hijrah Nabi, kan? Nabi SAW hijrah tahun berapa? 622. 622 Masihi, kan? Nabi hijrah daripada Mekah pergi ke Madinah. Okey. Jadi ketika tu, tiba-tiba Nabi hilang daripada rumah. Diorang nak kepung-kepung, tiba-tiba Nabi hilang daripada rumah. Maka pembesar Quraisy membuat satu pengisytiharaan. Isytihar. Mi'atu naqah mayyati bi Muhammadin hayyan aw mayyitan. Mi'atu naqah, 100 ekor unta. Siapa yang boleh bawa Muhammad hayyan aw mayyitan? Apa maksud dia? Hidup atau mati. Oh, terror tu pasal apa, kan? Hayyan aw mayyitan. Innahum thalatha. Muhammad tu tiga. Muhammad wa Abi Bakr wa Abi Uraiqin a'lamun nas bis sahara. Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar dan Abdullah bin Abi Uraiqid, orang yang paling mahir perjalanan padang pasir. A'lamun nasu bis-sahara. Okey. Jadi Nabi hilang saja. Berpusu-pusu semua orang Quraisy ni, maknanya mencari, cari. Ada satu pemuda nama dia Syuraqah bin Malik. Dia ni pandai. Dia kata, "Ah, Muhammad dia tak pergi terus ni. Dia menyuruh dulu ni. Aku lepas 3 hari ni baru cari." Nak senang faham, Mekah ni macam Kuala Lumpur ni. Tak senang faham, eh? Mekah macam Kuala Lumpur. Madinah ni macam Kedah. Senang faham, eh? Madinah ni Kedah. Jadi Nabi tidak berhijrah daripada Kuala Lumpur terus pergi ke Kedah tu. Ini nak senang faham, eh? Kedah tu. Nabi turun dulu ke Negeri Sembilan. Duduk ke Negeri Sembilan dulu. Nabi turun kat bawah dulu. Jadi semua orang cari dekat Beranang, dekat Tanjung Malim, dekat Kuala Kubu Baru, tapi tak jumpa. Mana ni? Mana menyorok ni? Tak jumpa. Rupanya Nabi turun ke bawah dulu, dekat Negeri Sembilan dulu, dekat Seremban dulu. Senang faham, eh? Lepas beberapa hari, orang semua dah penat. Orang dah penat cari, maka orang semua dah selak, malah ikutlah. Maka Nabi pun berjalan pelan-pelan, ikut semenyih, tak senang faham, kan? Ikut semenyih, pergi naik kasut kajang, pergi ke Teluk Panglima Garang tu, maknanya pergi jalan lain tu, pergi naik atas dah. Okay. Maka Syuraqah bin Malik ni, dia pun okay, lepas 3 hari, aku tak tahu Muhammad ke mana, tapi memang ni dia dah start keluar ni. Dia pun cari, dia ambil kuda dia yang terbagus, kan? Dia ambil kuda yang terbagus, kan? Kemudian dia boleh cari, kan? Kuda bagus ni memang tak nafi kuda Arab. Sebab apa? Nanti tuan-tuan search, kuda Arab ni dia kurang satu tulang, rusuk dengan tulang belakang. Jadi dia kuat, dia tak sakit belakang kalau naik. Dia kurang sikit. Yang kedua, jantung dia kuat, besar. Apabila jantung besar, dia punya stamina kuat. Kalau kita tu kuda racing tu, tuan-tuan silakan, 2 kilometer je, eh? Kuda Arab 100 kilometer, 160 kilometer. Pertandingan kat Terengganu ni 100 kilometer. Semua kuda Arab. Jantung dia besar. Kuda orang putih tak sekuat itu. Meninggal terus. Ada, eh? Betul kata. Ada orang pakai kuda orang putih, kuda tarabrik, meninggal terus. Sebab kuda jantung tak kuat. Jadi dia bawa kuda Arab, dia mau kejar. Aku cari, nampak dia jauh Nabi itu Muhammad. Ah, jumpa dah. Ah, 100 unta aku dapat ni. Yang perasan Sina Bakar dalam Quran Allah sebut kan. Sina Bakar tok belakang. Muhammad, wahai Rasulullah, orang jumpa kita dah. Kan sampai Rasulullah kata tenang. Innallaha ma'ana. Allah bersama kita, tenang. Sebut nama siapa? Allah kan. Diterangkan siapa tu Tuhan? Allah. Innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Jadi dia kejar. Dah sampai dekat Nabi tu, kuda dia ni stumble ni terkelecoh, tergleceh, terpleot dan benda macam tersandung macam tu lah, jatuh tuan-tuan silan, jatuh daripada kuda ni bukan main-main tau. Saya biasa jatuh daripada kuda pernah patah tulang kat sini lah, jatuh daripada kuda, stumble punya pasal terbang ni 5 ke 10 saat memang menahan nafas. Tak nafas pun sakit. Saya faham apa Syuraqah bin Malik rasa. Stumble kuda tu. Saya faham. Kuda Arab terbang. Saya faham apa rasa. Lepas tu saya baca Syuraqah bin Malik ni, saya faham, oi, memang bukan sikit pun sakit lah. Tengah laju ni. Lah. Depa kejut kuda ni, kuda dia macam pingsan tau. Kuda macam pitang tau. Kejut kuda dah. Bangun. Kejut lagi. Sebab, oh, semangat orang dia. Sebab dia tahu kuda dia well trained. Bukan kuda kampung ni, bukan. Dan ikan stumble kali kedua. Menahan nafas lagi. Kan? Orang-orang kejut. Sebab dia tahu kuda dia apa. Naik, pergi lagi. Dan dekat betul, stumble kali ketiga. Kali ketiga dia surrender. Tak tahan. Ni kalau 4 kali stumble, mati aku. Tak tahan. 3 kali cukup. Dia tanya, wahai Muhammad, siapa melindungimu? Dia feel ini bukan kuda aku ni, kuda bukan aku jaga bagus punya. Maka berkata Nabi, kul huwallahu ahad, dialah Allah yang esa, Allahu samad, Allah tempat minta segala hajat, lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak diperanakkan, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ada siapa pun standing Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ni maknanya syarat Nabi Muhammad yang betul-betul Nabi cerita siapa nama Tuhan, zat Allah tu namanya apa, dan serulah nama itu. Allah, kul huwallahu ahad, Allah, serulah nama itu. Sebab tu balik kepada hadis ini, 2 ayat daripada surah Al-Baqarah ayat hujung, nama ini amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Rasul telah beriman dengan apa yang diturunkan oleh Tuhannya, Rabbih ini Allah itu, dan juga orang-orang beriman. Kullun amana billah, semuanya beriman dengan Allah, malaikat, kitab-kitabnya, rasulnya. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Kita orang Islam tidak membanding-bandingkan para nabi. Tak banding, sebab orang Yahudi dia banding nabi-nabi. Ada nabi yang dia tak suka, ada nabi yang dia suka. Yang tak suka dibunuhnya. Ada Nabi yang dia tak iktiraf sebagai Nabi. Contohnya Nabi Isa AS. Orang Yahudi tak percaya Nabi Isa itu sebagai Nabi. Dia kata Nabi Isa tu, nak senang faham lah, macam Ustaz kampung kan. Nabi Isa kan asal Nazareth. Nazareth ni 200 km lebih kurang daripada Jerusalem. Nah, dia lahir dekat Betulaham, kemudian balik ke Nazareth, besar kat Nazareth, besar-besar datang dekat Jerusalem, pergi tegur ustaz-ustaz dekat Jerusalem. Maka Ustaz Yusof tak khawatirlah. Nak senang faham tanpa merendahkan mana-mana tempat. Nak senang faham, satu ustaz kampung, contohlah kita ambillah kampung yang mana paling ujung kat Malaysia ni, nak senang, tanpa merendahkan tempat mungkin dekat apa kita kata Gua Musang lah contoh ataupun Rumpin tu ataupun apa, kalau kat Johor tu Rumpin lah, kalau kat Pahang tu, kalau mungkin Felda mana ujung contoh tiba-tiba datang kat Kuala Lumpur ni, macam marah Ustaz Kuala Lumpur pun marah balik lah. Apa lah ustaz kampung ni? Macam tu lah seram faham kan? Pada dia, dalam ustaz kampung ada skandal pula. Sebab Nabi Isa ni, dia ada kawan perempuan membesar daripada kecil. Dia, yang tolong dia berdakwah bagi saib perempuan, saib muslimah lah. Biro muslimah dia, nak senang faham. Nama yang perempuan ni, nama dia Maryam. Daripada kampung Magdal. Jadi nama dia Maryam Magdaliyah. Versi Mak Saleh, versi Inggeris, dia panggil Mary Magdalene. Mary Magdalene. Jadi bagi dia, Nabi Isa tak lah. Ustaz kampung ada skandal pula dengan Mary Magdalene ni. Jadi dia tak percaya kepada Nabi Isa. Dia kata Nabi Isa tu bukan Nabi. Dia kutuk Nabi macam-macam lah. Tapi kita orang Islam, la nufarriqu baina ahadin min rusulih. Kita tak bezakan antara rasul-rasul ni. Wa qalu sami'na wa ata'na. Semua kita ni, mereka kata kami dengar dan kami taat. Semua Nabi-Nabi semua kami dengar dan kami taat. Ghufranaka rabbana wa ilaika masir. Minta ampun Tuhan, kepada kamu lah kami berserah. Okey. Itu ayat yang pertama, akhir sebelum surah Al-Baqarah. Dia surah keimanan. Mana cerita pasal keimanan Allah itu. Amana rasul bima unzila ilaihi rabbihi wal mu'minun. Allah itu sebab Allah tu kalau disuruh dia takkan lemah, malahan kita jadi kuat. Okey. La yukallifullahu nafsan illa us'aha. Allah tidak akan membebankan satu dengan apa yang seorang itu mampu. Kita kalau dapat ujian, maknanya kita mampu menanggung dia. Itu kita kena ingat Jadi maknanya kita kalau ada ujian, maknanya kita mampu tanggung. Kenapa orang ini ujiannya besar, kenapa orang jadi kecil? Maknanya kita mampu tanggung. Dia punya sign dia, iman dia tu kuat, mampu tanggung. Sebab tu kalau orang makin kuat iman dia, makin tinggi ujian dia. Kita yang tak kuat-kuat iman ni, ujian kecil-kecil lah Kena gigit semut nyamuk, apa nyamuk banyak di kampung ni, gitu je lah ujian dia. Itu pun bakar-bakar dia orang besar lagi ujian dia Maksudnya la yukallifullahu nafsan illa us'aha. Kalau kita ada ujian, kita mampu tanggung semuanya. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Bagi seorang itu apa yang diusahakan, baik ke buruk, dia diusahakan. Kalau kita minta, kita doa, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Tuhan, janganlah hukum kami dengan apa yang kami lupa atau kami tersilap. Apa yang kami lupa tersilap tu minta ampun Tuhan. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltu 'ala allazina min qablina. Rabbana la tahmil wa la tuhammilna ma la taqwa wa'fu 'anna waghfir lana. Ampunkan, maafkan aku ya Allah. Waghfir lana, dan ampunkan aku ya Allah. Okay. Warhamna, kasihanilah kami ya Allah. Anta maulana, engkaulah pembantu kami. Fansurna alal qaumil kafir. Tolong kami di atas orang-orang yang kafir. Jadi maksudnya dua ayat ni kalau kita baca, hadis Nabi sebut kafa, maksudnya cukup menjadi pelindung kamu pada waktu malam. So kita jadi amalan ni bermula bila malam ni. Malam masuk maghrib aja baca amar rasul, jadi amalan. Ataupun malam pun semua jadi amalan. Bermula ni. Ajarkan anak kita, ajarkan kepada suami kita, kepada isteri kita, biar kita ada pelindung. Sebab apa? Saya nak cerita sebelum kita pindah pada hadis lain, satu rahsia. Kenapa dalam benda sihir, surah Al-Baqarah Allah sebut, sihir ni tidak akan berlaku illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa Allah izinkan sihir berlaku? Ayat ni lah. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Bagi orang tu apa yang diusahakan. Dia usaha baik Allah bagi, usaha buruk pun Allah bagi. Contoh. Sini dia usaha nak sihir ni ataupun nak buat benda tak baik lah. Dia pun baca A nak sihir B, dia pun baca hegel. Contoh. Itu bukan ayat yang betul, jangan buat lah. Hegel. Contoh. Okey. Ni buat, ini tak ada amalan langsung, maka jadilah sihir tu sebab dia usaha. Tapi sini hegel. Sini Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum dan amana rasul bima unzila ilaihi min rabbil alamin sampai akhir ayat. Maka usaha buruk lawan usaha baik, Allah akan memenangkan usaha baik. Allah sebut dalam Quran, ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Datang kebenaran, akan lenyaplah kebatilan, maka kebatilan itu akan lenyap. Lepas tu kita kena ada amalan. Kalau tak ada amalan, tiba-tiba kenalah benda-benda buruk, lambat baiklah. Sebab baru nak ubat, baru nak pakai, nak senam pahamnya, baru nak pakai baju pelindung lah. Tapi dah kena dulu. Tapi daripada awal kita baca, maka Allah akan menangkap usaha yang baik. So, ajarkan anak kita untuk baca amalan. Okey. Hadis yang seterusnya yang terakhir 240. Wa ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, bainama Jibril qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Okay, sami'a naqidan min fawqi farafa'a ra'sahu faqala hadha babu minas sama' futihal yawm walam yuftahqat ilal yawm fanazala minhul malak faqala hadhal malak nazala ilal ard lam yanzil qat ilal yawm fasallama wa qala abshir binurain aw utituma aw yu'tahuma nabiyyun qablak lam yu'tihuma nabiyyun qablak Fatihatul Kitab wa khawatimus suratul Baqarah lam taqra'u biharfin minna illa u'tiyatahu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan, ia berkata ketika Jibril duduk di sisi Nabi SAW, petari Jibril duduk di sisi Nabi SAW, tiba-tiba ia mendengar suara pintu dibuka. Ia Jibril dari aras kepalanya. Ia lantas mendongakkan kepala dan berkata, ia adalah suara sebuah pintu langit yang dibuka hari ini. Ia belum pernah dibuka sebelumnya kecuali pada hari ini. Lalu darinya turun satu malaikat. Malaikat itu turun ke bumi dan ia juga belum pernah turun kecuali hari ini sahaja. Ia lalu mengucapkan salam dan berkata, bergembiralah dengan dua cahaya diberikan kepadamu dan belum pernah diberikan kepada seorang Nabi pun sebelumnya, iaitu Fatihatul Kitab, Surah Al-Fatihah dan akhir Surah Al-Baqarah. Tidaklah engkau membaca satu huruf pun dari keduanya kecuali pasti akan diberikannya kepadamu. Okey. Tadi kita dah cerita mengenai kelebihan dua ayat akhir Surah Al-Baqarah. Sekarang ni ada satu lagi surah, iaitu Surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah. So saya nak cerita sikit lebih kurang Surah Al-Fatihah ni. Maksudnya biar kita faham. Surah Fatihah ni surah yang memang sangat besar kelebihan dia. Sebab itu dia dipanggil Sabu'u Mathani, ayat yang paling banyak kita baca. Diwajibkan sampai kepada kita dalam solat kita pun wajib kita baca Surah Al-Fatihah. Okey, jom kita mulakan ayat yang pertama. Apa yang pertama Surah Al-Fatihah? Bismillahirrahmanirrahim. Okey ya. Saya nak cerita kat ibu kakak tuan-tuan sekalian. Bismillahirrahmanirrahim ni daripada struktur ayat bahasa Arab, dia ayat yang tidak lengkap. Okey, ayat bahasa Arab ni dia ada dua dipanggil. Kalau sampai belajar bahasa Arab, dia ada jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah. Jumlah ismiyah ni maknanya jumlah ayat yang bermula dengan nama. Jumlah fi'liyah ni ayat yang bermula dengan fi'il, maknanya dengan perbuatan. Bismillahirrahmanirrahim, ayat yang tidak lengkap. Dia ayat yang tiba-tiba ada tengah dia. Okey, contoh. Kalau saya kata kat ibu kakak tuan-tuan sekalian, saya katakan dengan garpu. Okey. Apa dengan garpu? Adakah saya menunjuk dengan garpu? Saya makan dengan garpu? Saya baling ke binatang dengan garpu? Ataupun saya menggaru dengan garpu? So dengan garpu tu kenapa dengan garpu? Contoh kata tiba saya kata macam, okey, tuan-tuan sekalian, dengan air, okey, dengan air, apa, kita ambil udung air, kita minum dengan air, kita basuh dengan apa. Itulah ayat pertama. Dia ayat tak lengkap. Dia diperlukan takluk dipanggil. Dia ayat tu dengan nama Allah. Okey, dengan nama Allah apa? Dia perlukan takluk. Kenapa ayat pertama tu Allah jadikan memang macam tu? Supaya kita meletakkan apa-apa hajat keperluan kita tu di depan. Kan? Contoh kan? Katakan hari ni kita nak makan, sebenarnya aku makan dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Aku bangun dengan Bismillahirrahmanirrahim. Sebab itu dalam satu hadis yang disebut, barang siapa membuat satu pekerjaan tidak dimulakan dengan bismillah, fahuwa aqta', dia terputus dengan barakah, terputus dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim dia satu ayat yang cukup hebat. Kalau tak apa-apa kita mulakan bismillah, tapi masukkan apa hajat kita tu. Bismillahirrahmanirrahim. Apa benda itu? Aku membaca dengan bismillahirrahmanirrahim, aku minum dengan bismillah, aku makan dengan bismillahirrahmanirrahim, aku bergerak dengan bismillahirrahmanirrahim. Satu ketika ibu bakal kata ini real, ini true story, ini real case. Okay, saya bawa satu orang pergi melawat Iraq. Okay, dia ni orang yang waktu muda dia memang sangat hebat lah, kan? Maknanya berdikari, hebat, kan? Agak garang, kan? Okay, maksudnya apa-apa buat sendiri. Kita ni kadang-kadang bila berlalu umur, Kita punya memori masih macam itu, tapi tenaga kita dah tak macam itu. Kan? Kita ingat, kita macam dulu, sebab memori kita macam dulu, macam muda kan. Tapi sebenarnya, kita punya badan dah tak kuat. Okay? Baru-baru ni, ada pertandingan Kapas dan Marang. Berenang daripada Pulau Kapas, pergi ke Marang. Sejauh 6.5 km. Dekat laut terbuka kan. 6.5 km. Kan? Saya biasa pertandingan berenang-berenang ni, saya ikut dan saya daftar nama saya untuk pergi. Kan? Tapi sibuk-sibuk tak sempat training. Saya kata, ush, tak boleh lah. Kan? Maka anak murid saya pun bantu anak murid saya tengah-tengah laut tu. Anak murid saya tengah laut kan, 3 km, mana dah tak boleh patah balik lah. Ke depan 3 km lah, ke belakang 3 km, tengah-tengah tu berenang macam itu. Saya tengok dia pertama, saya kata, ya Allah. Man, terharu pertama apa tau? Pertamanya, itulah real kehidupan. Biarlah anak-anak ni belajar. Besok kalau itulah real kehidupan. Dia terpaksa berenang seorang-seorang dalam hidup ini. Walaupun ada kawan-kawan tepi, tapi main dia adalah dia sendiri hidup. Sebab tu, hidup ni perlulah ada ilmu, ada akhlak, sebab main dia adalah kita. Apa-apa, kawan-kawan boleh bantu, tapi tengah-tengah laut, semua pun ada masalah masing-masing. Semua pun kena mengayuh masing-masing. Kalau tak, akan tenggelam. Walaupun kumpulan saya kata, ya Allah, sedih. Saya sebagai guru besar dia, saya tetap rasa terharu. Mudah-mudahan, maknanya belajar something, mudah-mudahan berjayalah dari hidup. Punya real kehidupan. Yang kedua terdetik kat hati saya apa? Ya Allah, aku ni tak training, dah tak boleh dah berenang macam ni dah. Mana dah tua dah kata Tuhan. Dah tua dah ni. Okey. Baru sedar, rupanya muda ni tua dah punya. Dah tua dah. Okey. Balik pada cerita ni. Okey. Saya bawa perjalanan ke Iraq, satu orang pakcik, memang orangnya hebat waktu muda, memang nampak lah, membugarang pun semua. Dia bawa anak dia dua orang untuk bantu dia. Tapi tak nak duduk dengan anak. Duduk bilik seorang. Kan? Orang tua bilik seorang. Okey. Jadi tuan-tuan silakan. Maksudnya tapi saya faham lah. Saya feel. Okey, faham bukan mana kita setuju tau. Kadang-kadang kita memahami orang bukan mana kita setuju, tapi kita faham kenapa macam tu. Kan? Sebab tu kalau saya dengar masalah rumah tangga dan saya kesian, saya faham. Tapi saya tak setuju, tapi saya faham kenapa dia boleh fikir macam ni. Kan? Paling kurang kita tak judge dia. Kita faham tapi kita tak judge dia. Walaupun dia salah ke apa, okey. Jadi dalam perjalanan saya dekat dalam sepanjang perjalanan ke Iraq tu, kita pun ceritalah antaranya kuliah ni adalah kuliah Fatihah ni. Bismillahirrahmanirrahim ni. Apa-apa perkara masukkan Bismillahirrahmanirrahim. Apa-apa perkara. Okey. Jadi sampai dekat kita dah melawat ke Basrah pun sampai ke Baghdad balik. Okey, sampai ke Baghdad. Besok pagi kita akan ada nak melaut Baghdad lah. Pagi-pagi tak turun sarapan pakcik ni. Okey, saya pun sarapan nak buka ni, dia pun turun. Dia kata, saya turun ni semata-mata saya tak ikut perjalanan pagi ni. Oh, kenapa? Tapi saya turun ni semata-mata ucap terima kasih kat ustaz. Saya kata, kenapa pakcik? Saya nak cerita apa yang berlaku malam tadi ustaz. Kita baru check in hotel kan. Saya pun penat-penat buka apa semua. Saya pun nak mandi dekat bathtub tu. Dia seorang-seorang duduk tau. Umur saya ingat berapa 70 ni, 80 dah. 80. Dia pun penuhkan bathtub tu. Hari tu kenapa dah tak boleh bangun. Tak boleh bangun dekat bathtub tu. Dia ingat dia dah memang meninggal. Duduk seorang-seorang, telefon kat luar. Bilik seorang-seorang. Tak boleh nak bangun. Usaha dekat sejam lebih kata dia. Saya ingat saya dah meninggal lah. Ustaz kan? Memang tak boleh. Tiba-tiba bilik tu ada ruang untuk mandi kan. Dia teringat saya punya kuliah tu pasal bismillah. Dia kata, ya Allah, aku nak bangun dengan bismillahirrahmanirrahim. 3 kali dia ucap dan dia boleh bangun. Lepas 1 jam lebih. Dia kata, ustaz, saya nak ucap terima kasih sebab malam tadi tu saya baca benda ni. Terima kasih banyak ustaz. Saya dengar macam tu, Masya Allah, ni testimoni iman. Saya kata, saya ada rakaman video, boleh tak saya pakcik cerita balik, saya nak rakam. Saya kata, kita boleh kisah dia kan? Sebab tu surah Al-Fatihah diturunkan pada kita, maknanya umat Muhammad ni sangat terima kasih sangat pada Rasulullah SAW. Surah dari dua ayat akhir surah Al-Baqarah, surah Al-Fatihah tu Bismillahirrahmanirrahim macam tu. Apa-apa pun hajat kita masukkan. Sebab itulah perkataan Bismillahirrahmanirrahim memang dibuat ayat tu, maksud ayat memang dia perlukan takluf. Takluf ni apa pun kita masukkan. Kita nak apa? Nak makan, nak minum. Sakit ni Allah, sakitnya Tuhan. Aku minta kesembuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama kita pijat lah kaki kita tu. Ini pijat sampai bising. Sakit, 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 sakit. Ya, nangis. Baik. Macam mana baik? Kalau panggil pinggang ni, aduh. Betul marah lelaki. Tolong pijat lah. Marah lelaki kan. Jumpalah sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Niat kan? Aku mohon kesembuhan dengan Bismillahirrahmanirrahim. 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 Baca, sambil-sambil baca. Sebab Nabi ajar pada kita untuk masukkan. Siapa tak mulakan dengan makna satu Bismillah, fawaq. Itu Bismillahirrahmanirrahim. Itu surah Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Banyak lagi lah beberapa testimoni iman pasal Bismillahirrahmanirrahim. Itu antara yang besar lah. Pada dia, mungkin malam tu dia dah meninggal. Seorang-seorang dalam bilik, dengan bathtub. Kalau anda kata tak boleh bangun, tiba-tiba dia tu memang kan boleh bahayalah kan. Dalam dengan umur macam tu kan, tapi dengan Bismillahirrahmanirrahim tu dia turun. Sebab tu kan ucap terima kasih dengan ilmu yang namanya perkataan Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Lain-lain dalam surah Al-Fatihah tu nanti kita belajarlah. Banyaklah kuliah-kuliah lain kat luar sana pun mengenai kelebihan surah Al-Fatihah. Tapi tak cerita mengenai ayat surah Al-Fatihah ni. Dan juga dua ayat akhir surah Al-Baqarah yang Allah turunkan boleh jadi keamalan. Isu hidup ni dia ada amalan. Dengan tak ada amalan, nanti kosong. Nanti maknanya badan kita ni tak ada amalan. Jadi umur ni memang ditetapkan Allah Subhanahu Wa Taala. Usaha kesihatan kita kena buat. Usaha kesihatan Kalau umur kita ditakdirkan 70 dah umur kita, dan mungkin rezeki Allah boleh panjangkan untuk rezeki Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi menjaga kesihatan tu itu Allah bagi pada kita untuk usahakan. Ada orang 70 sihat-sihat. Ada orang umur mungkin 70, 50 dah sakit tu, sakit ni tak boleh bergerak kan. So dia jadi kalau kita sekarang ni dah siapa-siapa lah ya yang telah umurnya melepasi 40 tahun kan. Saya tengok depan saya ni semua belum lagi kan. Sampai-sampai maksudnya mata saya masalah lah tu Saya kena pakai cemata. Saya kena pakai cemata kan. Macam tengok semua belum 40 lagi. Sampai kepada anak-anak kita, umur kita masuk 40, kena masukkan satu cita-cita jangka pendek. Kita ada cita-cita jangka panjang. Cita-cita jangka panjang ni mencari redha Allah SWT. Antara cita-cita jangka pendek, menjadi orang tua yang sihat. Orang tua yang sihat. Maknanya, orang tidak muda lah. Orang tua tu macam kesian pula dengan orang tidak muda yang sihat. Tidak muda tapi sihat. Masukkan cita-cita tu. So, jaga makan. Bersenamlah sikit. Kalau tak bersenam besar-besar pun, kita dah. Sikit-sikit tu. Sampai-sampai senam, baca Bismillah. Dan sebab ayat Quran ni ada penyembuh. Allah sebut wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Syifa penyembuh. Tak semua ubat ada penyembuh. Tak semua ubat ada penyembuh. Tapi semua ayat Quran ada penyembuh. So makan ubat sambil-sambil baca ayat Quran. Baca Bismillahirrahmanirrahim. Minta penyembuh dari Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sekian saja insya-Allah. Banyak umur rezeki, jumpa lagi. Aku qauli ma sami'tum, astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najat at-taibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.